meneruskan amal-amal ketaatan, ketundukan, kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga ianya diterima sebagai amal soleh dan diterima juga sebagai amal untuk melonjakkan iman takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian, ruangan masa untuk kita sama-sama beristirahat seketika sebelum kita menyambung lagi salat selepas ini. Maka suka untuk saya mengajak sidang jemaah yang saya kasihi sekalian untuk kita sama-sama bermuhasabah, untuk kita sama-sama merenung, menilik, menghitung diri kita bersama. Khususnya hari ini kita semua berada dalam misi untuk mencapai sesuatu yang sangat berharga dan juga bernilai. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, hari ini tanggal sudah 13 Ramadan. Ya, maka kita nak kena semak balik apakah misi yang sama-sama kita sasarkan, yang ingin kita capai ini mampu kita dapat, mampu kita peroleh. Muslimin yang dirahmati Allah. Secara ringkas, bila menyebut misi yang kita nak sama-sama capai pada Ramadan ini, kalau kita lihat kepada Al-Quran dan juga hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, saya suka untuk ingatkan di sini untuk kita bersama. Misi yang pertama tidak lain tidak bukan kita nak mencari nilai takwa kepada Allah. Ini berasaskan firman Allah surah Al-Baqarah ayat 183 bila Allah sebut di akhirnya la'allakum tattaqun. Itu yang pertama. Dan yang kedua, sidang jemaah dirahmati Allah, berasaskan hadis Rasul. Misi kita juga kita nak mencari maghfirah, keampunan Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana hadis yang kerap kali diperdengarkan kepada kita, yang baginda Rasul menyebutkan man shoma Ramadan, ataupun ada juga menyebutkan man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jadi kita ingin mencari keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala pada Ramadan kali ini, mudah-mudahan insya-Allah akan tercapai. Baik muslimin yang dirahmati Allah. Jadi dalam kita nak mencari takwa, dalam kita nak mencari maghfirah, keampunan Allah Subhanahu wa taala, maka salah satu perkara yang mesti kita berikan perhatian. Ya, salah satu perkara yang mesti kita berikan perhatian, kerana di sana terdapat suatu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang Rasul menyebutkan perkara ini dengan jelas. Bila mana Rasul menyebutkan man lam yada' qaula zur wal 'amala bih falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu, aqama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila mana baginda Rasul menyebutkan barang siapa yang tidak meninggalkan bicara-bicara, kata-kata yang keji, kata-kata yang tidak baik, kata-kata yang jahat, ataupun juga beramal dengan amal-amal yang jahat, amal-amal yang keji, maka Allah Subhanahu wa taala tidak melihat, tidak berhajat kepada lapar dan dahaga yang kita sedang sama-sama jaga pada hari ini. Muslimin yang dirahmati Allah. Kan hari ini semasa berpuasa kita menahan lapar dan juga dahaga. Jadi perlakuan kita menahan lapar dan juga dahaga ini tadi tidak bernilai di sisi Allah. Allah tak pandang pun. Dalam erti kata lain, boleh kita fahami juga puasa kita ini tidak mempunyai apa-apa nilai. Dek kerana apa? Dek kerana salah satunya Rasul menyebutkan bila mana kita ini tidak meninggalkan kata-kata yang tidak baik. Maksudnya kita berpuasa tetapi tutur bicara tidak dijaga. Masih lagi tutur bicara kita ini kekal dengan percakapan-percakapan yang tidak baik. Termasuklah sama ada apa, menipu, berbohong,
mengumpat, ya, mengadu domba adalah satu perkara yang sangat penting untuk kita sama-sama jaga dan juga perhatikan di sepanjang Ramadan tak kala kita berpuasa. Jangan kita jadikan ibadah puasa kita ini sia-sia, muslimin yang dirahmati Allah. Ya, sebab kita pada hari ini muslimin yang dirahmati Allah, ya, bila bercakap ni faham-faham sendirilah. Ya, bila bercakap ni dia tak ingat apa dah. Ya, tak ingat batas-batas dah, tak ingat kiri, tak ingat kanan, tak ingat depan, tak ingat belakang, tak ingat atas, tak ingat bawah, tak ingat. Bila bersembang, bercakap, dia macam-macam boleh keluar. Perang. Tambah-tambah kalau bab mengata orang, itu lagi seronok. Memang seronok. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, nature, kebiasaan kita, bila bab mengata orang, dia jadi ghalib. Asyik dia song. Hak ni tambah kod ni, hak ni tambah kod ni, hak ni tambah kod tu. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi muslimin yang saya kasih sekalian, jaga-jaga tutul bicara kita, ya, tak kala kita berpuasa. Inilah juga apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan, ya, dalam surah Az-Zumar ayat 10. Bila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan katakanlah perkataan yang benar, yang tepat, ya, pada segala perkara. Muslimin dan rahmati Allah. Dalam ayat Al-Quran ini Allah Subhanahu wa taala mengaitkan mereka yang beriman, mereka yang bertakwa, maka salah satu cirinya tutur bicaranya benar. Tutur bicaranya tidak ada sebarang bicara-bicara yang ditegah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bertepatanlah yang kita Ramadan ni kita nak mencari takwa, muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Jadi kalau benar kita nak mencari takwa, jaga tutur bicara kita. Dan dalam hadis-hadis yang lain juga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, mengingatkan kepada kita dengan pelbagai cara, pelbagai sudut. Di antaranya bila Rasul menyebutkan al-muslim akhul muslim la yahqiruhu, orang Islam itu saudara kepada orang Islam yang lain, jangan hina dia, berkaitan lisan. Muslimin yang dirahmati Allah. Dan juga bila Rasul sebutkan al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi aw yadihi, atau kama qala Rasul, orang Islam ini sebenarnya bagaimana adalah orang Islam yang lain selamat daripada lisannya dan juga perbuatan jahatnya. Juga berkaitan dengan lisan. Muslimin yang dirahmati Allah. Oleh sebab itu juga dalam hadis yang lain, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ada ditanyakan tentang perkara apa? Perkara apa yang menyebabkan manusia ini banyak dihumban ke dalam neraka? An ukthira ma yudkhilun nasan nar. Apa benda yang banyak menyebabkan manusia ini dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala? Apa perkara? Lalu Rasul kata al-famu wal faraj. Salah satunya juga mulut. Muslimin yang dirahmati Allah. Nak menggambarkan bahana mulut ni boleh menghumbankan kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan maksud yang sama juga kita boleh temukan dalam satu hadis yang panjang, ya, dalam hadis 40 Imam Nawawi. Yang hadis yang dimulakan dengan Muaz bin Jabal bertanya kepada Rasulullah. Muaz tanya, apa perkara yang boleh memasukkan kita ke syurga, menyelamatkan kita daripada neraka? Lalu Rasul kata, engkau telah bertanya suatu perkara yang sangat azim, yang sangat besar. Lalu hadis itu panjang, ya. Di akhir hadis itu Rasul juga menyebutkan tentang apa? Lisan, bahana lisan, yang juga boleh mengumban kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, lisan, tutur bicara, benarlah kata pepatah Melayu kita, kerana mulut badan binasa. Betul sangat.
yang pepatah-pepatah orang Melayu kita duk kata tu. Kerana mulutlah badan binasa. Sama ada binasa atas muka bumi ini, apatah lagi binasa di akhirat besok. Muslimin yang dirahmati Allah. Dan hal berkaitan lisan ini juga, muslimin yang dirahmati Allah, juga termasuk dalam salah satu dosa-dosa besar, al-kabair, salah satunya. Ya, bila mana Rasul bertanya kepada sahabatnya, nak tak aku khabarkan kepada kamu bi akbaril kabair, sebesar-besar dosa besar. Ya, lalu Rasul gariskan 3 perkara. Yang pertamanya isyraku billah, syirik kepada Allah. Kemudian juga Rasul sebutkan uququl walidain, derhaka kepada ibu bapa. Dan yang akhir sekali juga Rasul sebutkan tentang qauluz zur, kata-kata yang keji. Dan kata-kata yang keji ini, yang tingkat tingginya, yang paling utamanya berkaitan persaksian palsu. Muslimin yang dirahmati Allah. Lalu dibahaskan, diperluaskan lagi konteks qauluz zur ini tadi, dengan pelbagai perkara tadi itulah, dengan fitnah, dengan mengumpat, dengan mengadu domba, dengan bercakap bohong. Tu dia salah satu dosa-dosa besar. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, dan kita sendiri maklum pun yang berkaitan dengan lisan lagi sekali, hadis yang selalu juga kita dengar, salah satu tanda-tanda munafik bila bercakap ianya bohong, menipu, juga berkait dengan lisan. Allahu akbar. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, banyak sungguh ingatan Rasul kepada kita supaya jaga lisan. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, bagaimana kita nak pastikan lisan kita ini berfungsi dengan elok semasa Ramadan? Kan? Bagaimana caranya? Kalau kita lihat kepada petunjuk-petunjuk orang soleh, ya, petunjuk-petunjuk orang soleh, apa yang orang soleh banyak buat pada bulan Ramadan selain daripada solat dan sebagainya. Antara amalan utama juga yang dibuat oleh orang-orang soleh pada bulan Ramadan, yang juga dikenali sebagai Syahrul Quran. Baca Quran. Baca Quran. Macam kita sekarang target sebulan Ramadan ni khatam sekali je. Tapi orang-orang soleh khatam mereka bukan sebulan sekali, bahkan sehari sekali, bahkan mungkin sehari 2 kali. Muslimin yang dirahmati Allah. Dan cerita yang sehari sekali ni dikongsikan oleh Datuk Mufti Wilayah masa dia datang ke masjid saya baru ni. Dia bersembang, dia bercerita pengalaman dia sendiri, berjumpa dengan orang yang 1 hari sekali khatam Quran. Subhanallah. Muslimin yang dirahmati Allah. Bayangkan ya, kalau sehari sekali khatam Quran, maknanya apa? Maknanya tak ada masa yang berlalu kosong. Tak ada masa berlalu kosong. Setiap masa Quran aja. Bismillahirrahmanirrahim. Kan, berehat sekejap, ambil balik Quran ini. Kan, itulah bagaimana nak betul-betul jaga lisan. Muslimin yang dirahmati Allah. Kan, kita hari ini usahakan nak sehari sekali, nak dapat sebulan sekali pun susah. Tu pun nasib baik surau-surau kita ni ada grup tadarus. Tu pun setengahnya tak masuk. Kan? Pasal apa? Sebab tadarus habis lambat. Kan? Habis pukul 10, pukul 11, ngantuk. Baik tak payah masuk. Satu hari. Kan? Kalau dah tak masuk kumpulan-kumpulan tadarus yang dianjurkan oleh masjid surau kita, kat rumah lagi lah susah. Muslimin yang dirahmati Allah.
Ini saya bercakap secara umum ya, secara umum. Janganlah pula kata, ustaz, kita orang kat sini kita lebih banyak baca Quran kat rumah. Baguslah. Memang betul pun. Sebab dalam hadis pun Rasulullah apa? Nawir, cahayakan rumah dengan apa? Biqira'atil Quran, dengan baca Quran. Elok. Sangat elok. Ya, kalau kita rajin baca Quran di rumah, sangat boleh. Cuma takutnya tak baca. Itu saja. Banyak baca apa? Banyak baca Facebook. Banyak baca WhatsApp. Kan? Banyak duk tengok TikTok orang muda. Kan? Lagi orang muda banyak duk main PUBG. Orang muda belaka tu. Itu cerita orang muda. Cerita orang senior ni saya tak pasti pula. Kan ada orang senior main TikTok juga. Janganlah buruk berenang. Kalau dah tua-tua pun duk main TikTok lagi. Tapi ada je. Na'udzubillah. Minta jauh. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi muslimin yang saya kasih sekalian, sebagai akhirnya kita lihat satu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Bila Rasul sebutkan, jangan kita banyak berkata-kata selain daripada zikrullah. Jangan kita banyak berkata-kata selain daripada zikrullah. Kerana apa? Kerana banyak berkata-kata selain daripada zikrullah menyebabkan keras hati. Menyebabkan keras hati. Dan Rasul kata apa? Manusia yang paling jauh dengan Allah adalah mereka yang hatinya keras. Hatinya keras. Bila mana hati keras ini sidang jemaah dirahmati Allah, sukar untuk mendengar nasihat. Orang cakap apa pun tak dengar. Orang kata apa pun tak dengar. Ini bila mana hati keras. Salah satu penyebab hati keras ini, banyak bercakap perkara yang tak ada faedah. Bukan perkara dosa ya. Perkara dosa ni dah satu perkara lain. Ni perkara yang tak ada faedah. Kan duk sembang tak ada faedah. Sehari bulan Ramadan dia bersembang benda tak ada faedah. Bulan Ramadan lagi lah tu. Duk bersembang benda tak ada faedah. Allahu Akbar. Sangat-sangat rugi dan malam kita. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Jadi muslimin yang saya kasih sekalian, rasa cukup sekadar itu sahaja sebagai nasihat untuk kita bersama pada malam ini. Ya, sebagai renungan untuk kita bersama pada malam ini, untuk kita sama-sama meneruskan baki Ramadan yang masih ada ini, yang kita sendiri tidak pasti apakah Ramadan yang berbaki ini mampu kita miliki. Muslimin yang dirahmati Allah. Sebab perkara ke depan tiada siapa yang boleh jamin, ianya dalam genggaman kita. Tak ada siapa boleh jamin. Ya, apa yang pasti adalah masa yang sedang kita pegang sekarang, yang sedang kita lalui sekarang ini. Ini masa yang betul menjadi milik kita. Tapi masa ke depan belum tentu menjadi milik kita. Apa-apa hal, kita doa kepada Allah semoga dipanjangkan usia. Kita doa juga kepada Allah semoga Allah Ta'ala berikan kekuatan kepada kita untuk kita sama-sama menghidupkan Ramadan, untuk kita sama-sama memanfaatkan detik masa Ramadan berharga ini dengan kita sama-sama memperbanyakkan dengan sebanyak-banyaknya amal-amal soleh. Semoga takwa dapat kita kecapi. Semoga juga maghfirah, keampunan Allah dapat kita perolehi bersama, mudah-mudahan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Mohon ampun dan maaf kalau ada sebarang terkasar terlebih kata. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah.